من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم ربنا شرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا وحل عقدة من ألسنتنا يفقه أقوالنا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والحمد لله رب العالمين يا سيدي الرمادي دار الفطرة dan jawatan kuasa Darul Fitrah yang sangat diraihkan ibu-ibu sekalian yang dirahmati Allah Alhamdulillah Allah Ta'ala masih beri ruang dan peluang untuk kita memperbanyakkan amal salih Allah Ta'ala masih lagi golongkan kita di dalam golongan yang beriman mudah-mudahan Allah Ta'ala mengakhiri mengakhirkan kehidupan kita dalam iman Kemudian Allah Taala masih lagi menggerakkan jiwa kita untuk sentiasa melakukan kebaikan. Mudah-mudahan dengan kebaikan itu Allah Taala matikan kita dalam husnul khatimah. Dan kita baru sahaja melepasi hari-hari uh, yang Allah Taala ciptai daripada awal Zulhijah sampai hari tasyriq yang mana satu perkara yang dapat kita belajar daripada hari raya haji ini adalah Dalam kita berkehidupan sebagai hamba Tuhan Yang paling utama adalah Apa yang kita sudi korbankan kepada Allah Azza wa Jalla Berarti kata yang lain Dalam kita beragama yang lebih besar adalah Apa yang kita berikan kepada agama berbanding apa yang agama tawarkan kepada kita sebab ada sebahagian orang di melakukan amal sebab nakkan sesuatu contoh sebab apa salat duha sebab nak murah rezeki sebab apa nak baca surah al-waqiah nak murah rezeki itu saya tidak katakan salah cuma kita melakukan amal kalau dengan pemikiran begitu, kita buat nak bersyarat kita buat sebab kita nak agama beri sesuatu kepada kita kalau kita salat duha tapi rezeki tak murah adakah kita terus melaksanakan salat ataupun kita berhenti? Ha, baik, maka dalam kita beragama yang lebih besar adalah apa yang kita berikan kepada agama tanpa kita pandang apa adakah agama ini menguntungkan dunia kita kalau kita lihat kepada sirah para sahabat ataupun sirah Nabi Ibrahim alaihi salam dalam berdakwah kepada kaum bagindo daripada suruh keuntungan dunia ada tak Nabi Ibrahim dapat secara zahirnya tidak ada kena campur dalam api kena halau keluar daripada negeri dia kalau kita tengok ketika mana Allah Ta'ala perintahkan Nabi Allah Ibrahim Tinggalkan Hajar dan Ismail alaihi di tanah yang kering Sudut duniawinya untuk Ibrahim ada kelebihan tak? Secara zahirnya tak ada Tapi kelebihan yang menguntungkan bukannya untuk Ibrahim Untuk duniawi Ibrahim Tetapi untuk penduduk Mekah Ketika mana Allah Ta'ala perintahkan Nabi Ibrahim sembelih Nabi Ismail AS Bibu, kalau Nabi Ismail mati di sembelih, Ada untung dunia dah untuk Ibrahim? Tak ada Maka Ibrahim mengajar kepada kita dalam kita taat kepada Allah Yang paling utama adalah apa yang kita sudi korbankan untuk Allah Sudi korbankan untuk agama bukannya dengan menggunakan kaca mata apa keuntungan untuk saya apa yang saya untung bila saya buat ni tidak kerana keuntungan yang sebenar adalah kita nak keuntungan di akhirat bukannya keuntungan di dunia saya tidak kata salah untuk kita buat kerana nak akan rezeki tetapi ibu-ibu sekalian orang yang diangkat darjatnya di sisi Allah adalah dia buat dia tidak mengharapkan tawaran yang agama tawaran dunia yang ditawarkan oleh agama kepada dia tapi yang dia nak adalah apa yang Allah tawarkan untuk akhirat dia baik maka itulah golongan yang Allah angkat darjat mereka di sisi Allah kalau kita tengok orang buat haji ada keuntungan dunia tak haji haji mana untung akhirat ke dunia lagi untung akhirat kerana untuk kita menunaikan ibadah haji Harta yang perlu dikeluarkan tidak sikit Tenaga yang perlu dikerahkan tidak sikit Tetapi ramai mana orang balik haji dapat projek? Tak Ramai walaupun ada lah dapat projek kan Dia pergi haji jumpa pula CEO petronas, Dapat projek dia kat situ ha, Rezeki dia lah Walaupun bukan itu yang diharapkan yang pertamanya tu satu kemudian bila kita melakukan ibadah korban kita sebelah menumpahkan darah binatang sembelihan ibu sekalian kita dapat untung ke? untung dunia dapat ke? tidak namun pun korban kita berkorban untuk Allah kita memberikan hasil itu kepada orang yang memerlukan maka dua ibadah ini mengajar kepada kita erti dalam beragama adalah apa yang kita berikan kepada agama ha, bukannya apa yang kita dapat untung dunia daripada agama baik itu dua perspektif yang berbeza ya Maka kita kena angkat diri kita kepada darjat yang lebih tinggi Saya buat sebab saya nak beri sumbangan dalam agama inilah Baik Maka ibu sekalian uh, sekadar muqaddimah gitu lama tak jumpa rasa eh? seminggu dua minggu tak jumpa baik jadi insyaallah kita sambung lagi perbincangan kita dalam tadabbur surah yasin ya surah yasin yang mana pertemuan kita yang terakhir, kita telah berhenti pada ayat 64 ya, tentang neraka. Kita masuk pula kepada ayat 65 dalam nota kita muka surat 179 nota kita. Baik, boleh? ayat 65 <tuh> Baik, kita baca dulu ayat 65 sama-sama. Uh, Ibu boleh ikut saya baca insya-Allah. billahi minasy rajim اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون sadaqallahul azim pada waktu itu kami kunci mulut mereka tangan-tangan mereka memberitahu kami kesalahan masing-masing serta kaki mereka pula menjadi saksi tentang apa yang telah mereka usahakan Baik, kita pergi dahulu berkaitan dengan ayat sebelum. Ayat sebelum yang telah pun kita bincang panjang setelah Allah berbicara tentang syurga, Allah sebut tentang neraka. Bagaimana ganasnya neraka, dahsyatnya neraka. Lalu di sini ayat 65 Allah Taala sebut pula bahawa mereka ini memang layak diazab. Ah selayaknya diazab Bukan kerana Allah menzalimi mereka Tapi kerana kezaliman yang mereka sendiri lakukan Baik, kita baca dulu nota kita ini Menurut Ibnu Kathir dalam tafsirnya Ini keadaan orang kafir dan orang munafik pada hari kiamat Ketika mereka mengingkari perbuatan buruk yang mereka lakukan di dunia Dan bersumpah dengan apa yang mereka lakukan Sebab ni, ibu sekalian Ada dalam surah Al-An'am mereka tidak mengaku di hadapan Tuhan yang mereka ni syirik kepada Tuhan tak mengaku mereka beri, beri alasan ya yang mana bagaimana Allah Taala memberikan hujah bukti apa yang mereka buat sehingga akhirnya dalam surah Al-Mulk yang kita baca ayat sebelah fa'tarafu bi dhanbihim mereka sendiri mengaku salah mereka Bagaimana Allah Ta'ala buat daripada mereka beralasan nak ngelak Nak ngelak lah daripada salah Lalu Allah Ta'ala jadikan akhirnya mereka sendiri ngaku Baik, jadi macam mana caranya Yang pertama, Allah Ta'ala sebut dalam surah ini Allah Ta'ala tutup mulut mereka ha, Mulut mereka tidak mampu berkata-kata Tetapi apa yang bercakap tangan mereka apa yang memberi kesaksian kaki mereka tangan mereka beri kesaksian apa yang mereka buat ya kaki mereka beri kesaksian ke mana tempat yang mereka pergi ya tangan beri kesaksian ambil harta orang ke sama ada dia pukul orang ke kaki beri kesaksian pergi tempat yang tidak bagus dan Allah Taala juga sebut dalam surah Fussilat ayat 20 hingga 21 dalam nota kita ada dalam mushaf muka surat 478 mushaf muka surat 478 ayat 20 hingga 21 Allah Taala sebut <tuh> hatta idza majuuha ja apabila mereka sampai kepada neraka syahida alaihim sam'uhum pertama pendengaran mereka memberi kesaksian kepada mereka wa absaruhum mata memberi kesaksian kepada mereka wa julutuhum kulit pun beri kesaksian juga apa yang mereka lakukan sehingga akhirnya mereka berkata kepada kulit mereka lima syahidtum alaina kenapa engkau beri kesaksian kepada kami lalu kulit itu berkata Antaqanallahu allazi amtaqa kullasyai Allah lah yang memberikan kami kemampuan untuk berkata-kata seperti mana Allah taala juga yang menjadikan setiap sesuatu berkata-kata. Bibu sekalian, kita dalam apa sahaja yang kita lakukan di dunia ini, kita boleh elak tak daripada tubuh kita sendiri? Boleh tak kita nak buat tapi tak guna tubuh? Ha ah, tak boleh kita nak buat satu mata kita tak boleh tinggal dekat rumah saya nak pergi tempat maksiat kejap tinggal dekat kaki dekat rumah ha, walaupun mungkin kalau dia tinggal pun tangan ikut ya kulit akan ikut bersama jadi makna kata tak boleh lari daripada kesaksian ha, tubuh ya uh, memberikan kesaksian ada dalam satu hadis hadis riwayat muslim hadis ini panjang yang mana ketika ditanyakan kepada seseorang siapa engkau dia kata aku ini adalah hamba engkau. Aman tu bika wa bi nabiyyka wa bi Aku beriman kepada engkau ya Allah, aku beriman kepada nabimu dan kepada kitabmu mu Wa sumtu wa sallaitu wa tasaddaqtu Aku puasa, aku solat aku bagi sedekah. Ha, dia pun duk cerita kebaikan dia. Ini berlaku dekat akhirat hadis riwayat Muslim ya. Maka dia bercerita kebaikan dia, apa yang dia buat. Lalu dikatakan kepada dia ala nabasu alayka shahidana. Bukankah telah kami utuskan kepada kamu saksi kami? Ya. Lalu dia pun fikir. Orang ni fikir siapa jadi saksi untuk dia? Ah ha, mulut dia dikunci lalu dikatakan kepada pehanya aa, kepada peha dia berkatalah peha dia berkata-kata kemudian dagingnya berkata-kata tulangnya berbicara tentang apa yang mereka lakukan dan disebutkan dalam hadis itu itulah orang munafik yang mana beri alasan pada diri sendiri dan itulah golongan yang Allah murkai dia salat tetapi solatnya qamu kusala yurauna nas solat dengan malah sebab no, orang tengok dia tidak ingat kepada Allah kecuali sikit sangat dia sedekah cuma dia sedekah kerana nak menunjuk-nunjuk ya maka ketika itu seluruh tubuh dia akan memberi kesaksian terhadap kalau dia buat baik kesaksian betul ke dia buat baik niat yang bagus kalau dibuat dosa, beri kesaksian terhadap dosa yang dilakukan. Maka boleh tak kita nak lagi? Tak boleh. Itu satu. Ada lagi tak makhluk Allah yang memberi kesaksian kepada kita dalam surah Az-Zalzalah. Ini tak ada dalam nota ada. Surah Az-Zalzalah Allah Taala sebut yauma idzin tuhaddithu akhbaraha. Pada hari itu bumi menyampaikan perkabarannya Apa perkabaran bumi? Nabi sebut dalam satu hadis ya iaitu uh, mafhumnya Nabi sebut apa yang dilakukan oleh seseorang itu di mana dan apa yang dibuat buat. sekalian boleh tak kita nak lari daripada bumi? Uh, ha, orang yang kerja astronom, astronot ya dia tak boleh lari daripada tubuh dia pula. Ya, langit memberi kesaksian. Kita bumi memberi kesaksian tak ada tempat yang kita boleh bergerak di muka bumi ini melainkan kita ada hubungan dengan bumi baik dan sebaik-baik saksi siapa dia Allah ini sebab baik saksi lah wallahu ala kulli syai'in syahid sebaik-baik saksi terhadap segala yang kita lakukan maka ibu sekalian apakah pengajaran yang dapat kita ambil daripada ayat ini yang pertama Manusia tidak akan mampu tutup kesalahan pada hari kiamat walau sedikit kesalahan pun. Setiap kesalahan akan dicatat oleh Allah Azza wa Jalla tak boleh tutup. Bahkan dalam surah yang lain mereka mengeluh macam mana adanya buku catatan yang tulis satu persatu ni terperinci sungguh ni. Baik, yang kedua, kekuasaan Allah menjadikan tangan dan kaki berbicara di hari kiamat. Boleh Allah Ta'ala boleh buat Baik Maka Tadabur Tindakan lepas Tadabur apa dia Kita kena buat apa Kena jaga Diri kita daripada melakukan perkara yang Allah tak suka Kerana kita kena faham satu perkara Kita ini adanya konsep Ihsan Apa maksud Ihsan Ihsan maksudnya apa Iaitu Walaupun kita tak nampak Allah Tapi kita tahu Allah nampak kita Kita beramal seperti mana kita nampak Allah Walaupun kita tak nampak dia Tapi kita tahu dia nampak kita ha, Jadi yang pertama Kita kena jauhkan diri daripada perbuatan yang Allah tak suka Satu Kalau kita buat juga itu bukan salah Bukan Allah menzalimi kita Tapi kita sendiri yang pilih untuk menzalimi kita lah Yang kedua Ataupun lebih dahsyat lebih buruk sekalian yang ni saya sarankan jangan buatlah kalau boleh buat dosa tunjuk dekat orang. Ha, tunjuk dekat orang. Yang mana golongan yang Allah tidak mengampuni dosanya adalah golongan mujahirin. Ha, kita dah sebutkan hadis sebelum ni bukan muhajirin. Muhajirin tu berhijrah. Mujahirin yang mana dia buat dosa pada malamnya Allah telah tutup aib dia. Dia pergi cerita dekat orang pula tak semena-mena Tubuh je jadi saksi Ini kan pula orang lain jadi saksi pada dia pula Bertambah saksi dia Kan ibu, ibu kalau kita masuk mahkamah Paling kalau boleh Kalau lah betul kita salah Kita nak kalau boleh saksi tu kurang <laughs> Kalau betul kita salah lah Kalau saksi tu seorang ah, Kita dah takut dah Kalau mai 10 orang saksi Boleh ngelak dah Tak boleh dah lah okay. Maka kalau buat dosa Jangan tunjuk dekat orang Jangan kabur dekat orang yang kita buat dosa sedangkan Allah telah tutup aib itu. Yang kedua mujahirin juga dibuat dosa depan orang. orang. tanpa rasa malu bulan puasa duk makan kedai. Bulan puasa duk makan kedai, duk rasa malu langsung. Ataupun kalau zaman media sosial sekarang ini orang duk pamer aurat masing-masing. Kan kaum wanita duk tunjuk aurat masing-masing ya anak-anak muda ya gadis-gadis muda yang belum bernikah ataupun yang telah pun bernikah dia ya, dia tunjukkan asetnya kepada kaum lelaki yang melia matanya tak malu joget-joget dia -joget. ya, maka kita bimbang ini juga termasuk dalam golongan mujahirin yang Allah tidak ampuni dosa dia Baik, maka kita kena jauhkan daripada hal ini ya. Baik, itu tindakan yang pertama jauhkan diri daripada sebarang dosa walau sekecil-kecil dosa yang kedua apa dia jadi kita kena buat apa kita kena melakukan amal soleh walaupun sekecil-kecil amal tubuh kita akan memberi saksi kepada kita bahawa kita ni memang buat walaupun bila kita buat tu tak ada orang pandang tak ada orang pandang kan ibu-ibu sekalian uh, yang mana dirakam dalam al-Quran uh, contohnya apa adegan yang dilakukan oleh uh, Nabi Yusuf di dalam telaga yang dalam contohnya ada orang tak bersama dengan Yusuf ketika itu Nabi Yusuf dalam telaga ada orang tak bersama dengan Yusuf tak ada ada orang melihat dia ke tak ada tapi siapa yang bersama dengan dia Allah jadi Allah rakam adegan itu dalam surah Yusuf Maksudnya kebaikan itu Walaupun tak ada orang pandang Tapi tubuh kita memberikan kesaksian Allah Ta'ala menyaksikan apa yang kita buat Dan bumi yang kita duduki itu Memberikan kesaksian kepada Allah Azza wa Jalla Maka buatlah segala amal kebaikan Walau sekecil-kecil pun yang disangka oleh manusia kerana amal itu pasti akan dirakam oleh Allah di akhirat kelak ya baik jadi itu ayat 65 kita masuk pula kepada ayat seterusnya ayat 66. Kita baca dulu ayat 66. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Walau <Sessizuk> naja'ul qamasna ala فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون Jika kami kehendaki Pasti kami menghapuskan mata mereka Tanpa ada kesan Sehingga masing-masing menerpa mencari-cari Jalan yang biasa mereka lalui Maka bagaimanakah mereka dapat melihatnya baik jadi dalam ayat ini Bi ibu Allah taala menunjukkan kekuasaannya di bumi tadi di alam akhirat adanya syurga adanya neraka dahsyatnya neraka Allah taala jadikan tubuh berkata-kata sekarang ni Allah taala mengancam dengan kekuasaannya dan itu boleh berlaku di alam dunia apakah itu kalau Allah taala nak no, Allah taala boleh hapuskan mata mereka. Apakah maksud hapuskan mata? Ada dua tafsiran. Yang pertama yang dihapuskan di sini adalah mata hakiki. Mata hakiki ni apa? Mata kita lah. Maksudnya Allah Taala boleh cabut mata kita ini, ya yang pertama kita jadi buta. Hilang penglihatan kita. Molek-molek nampak jadi buta. Dan maksud yang kedua juga boleh Allah Ta'ala buat yang mana mata ni tak ada Tempat mata pun macam tak ada Macam tak pernah ada mata Tak pernah macam mana kau ada tak manusia yang tak pernah Mata ni kosong eh Dia bukan ada mata tapi buta Tapi mata pun tak ada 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 ke? <guluh> saya tak tahulah saya rasa tak jumpa lagi orang macam ni Ya ni, ni bukan dia ada mata tapi buta ni mata pun tak ada berbola mata pun tak ada Aa, kelopak mata pun tak ada baik ini nak kata Allah maha berkuasa Allah Ta'ala boleh buat kalau dia nak tapi Allah Ta'ala buat tak gitu tak sebab awal ayat Allah Ta'ala sebut walau nasyak jika kami nak tapi Allah Ta'ala buat ada Allah Ta'ala buat maksudnya ini menunjukkan rahmatnya Allah kepada manusia tak ada lah ibu-ibu kita buat dosa Allah Ta'ala balas hilang tu mata tak ada kan dosa bahkan dosa kalaulah dia boleh menjelma sebagai kotoran dosa agak-agak kan kalau dosa ni dia menjelma sebagai kotoran satu buat dosa jari hitam sutih buat dosa lagi jari ni pula hitam agak-agak orang buat dosa tak? tak ataupun dosa menjelma dengan bau yang besar Mandi dah tapi busuk dosa Agak-agak orang akan buat apa? Kalau orang buat dosa Cepat-cepat orang akan istighfar tu Sebab nak buang bau tu Tapi ibu sekalian Allah Ta'ala tidak buat begitu Menunjukkan siapa yang ikhlas Dalam mendekatkan diri kepadanya Dalam nak bertaubat kepadanya Bukannya semata-mata kerana nak buang bau Yang dihidu oleh manusia tapi yang ikhlas kepada dia Maka begitu juga dalam bab dosa Allah Ta'ala uji manusia Kalau dibuat satu tidaklah hilang jari seti ha, Hilang jari Buat dosa lagi hilang lagi jari ha, ya? Buat dosa lagi hilang mata Kalau Allah Ta'ala nak buat gitu boleh tak? Boleh Tapi Allah tidak buat begitu Kalau kita buta ibu ibu sekalian Susah tak kita ni hidup? Kita akan hidup susah Ya kerana kalau kita tak nampak Ya banyak benda jalan yang biasa kita lalu Kita jadi tak boleh Contoh Kita boleh try buat eksperimen malam ni Tutup Sumber elektrik rumah uh, Bagi blackout sikit Blackout rumah Okay Mula-mula kita boleh nampak tak? Mula-mula boleh nampak tak? Kalau gelap kat tu Luar pulak tak ada lampu Boleh nampak tak? Saya rasa banyak langgau bucu je ya? Yeah. Cuma kasih Allah kepada kita mata ini dia ada satu satu nikmat daripada mata ini dia boleh react reaksi kepada gelap contoh bibu kalau kita lalu pada kawasan yang gelap mula-mula nampak tak? Ha, kalau tutup lampu ni mula-mula nampak tak? Ha, ini mungkin, mungkin nampak sebab siang tak nampak tapi lepas 10 minit kita nampak tak? nampak tak lepas 10 minit? kita boleh nampak. Ha, sebab biji mata kita ni akan jadi mengecil. Mengecil ke besar? Membesar. Eh? Ha? Besar. Akan jadi membesar. Ha, jadi zoom jadi kita nampak dan sebagainya. Itu kasih Allah kepada kita. Bagaimana pula kalau Allah Taala jadikan gelap, tak nampak-nampak dah agak tu. Ah, ya? Antaranya yang Allah Taala beri perumpamaan tentang orang yang meraba-raba dalam surah al-baqarah muka surat yang keempat yang mana ketika mana peti mari peti mari tak? dalam surah al-baqarah Allah taala sebut ayat 17 muka surat 4 Ya. <coughs> yeah. Okey, minta maaf ayat 20. Ah. Kilat itu pula Yakadul barqu yakhtafu abasarahum tu ya Kilat itu hampir menyambar Menghilangkan penglihatan mereka Setiap kali kilat itu menerangi mereka Dengan pancarannya Mereka berjalan dalam cahayanya Apabila gelap menyelubungi mereka Berhentilah mereka menunggu dengan bingung Contoh ibu kalau gelap Ya Try sekali kita buat eksperimen Anak kita kita dalam tandas Anak main lampu mana lagi okey? Tutup terus lampu ke ataupun main lampu kejap buka kejap tutup? Mana lagi okey? Tutup terus lagi okey tu sebab paling kurang mata kita boleh berreaksi dengan gelap. Boleh mana nampak lagi paling kurang jambang dekat mana. Tapi kalau tutup buka, tutup buka, tutup buka, boleh nampak tak itu? Oh, yang tu lagi sakit. Sebab mata kita tidak sempat berreaksi dengan kegelapan. Sakit. Maka ibu sekalian nak katanya